Hello. Perkhidmatan analisis sedang berhubung dengan anda, guru Markets. Mari kita mulakan dengan data umum tentang syarikat. Mari lihat setiap parameter dengan lebih terperinci di bawah. Jika perlu, adalah mungkin untuk berhenti seketika. Kami cadangkan mengkaji semua penunjuk perbadanan dengan lebih teliti. Sekarang kita akan menganalisis penunjuk asas semasa syarikat, Double Down Intrasitif, TIKAR, DD pertama. Ulasan ini dibuat menggunakan data pada 17 Mei 2025. Secara klasifikasi guru, market syarikat Double Down Intrasitif tergolong dalam subkategori. Leisure Games, 31 syarikat mengambil bahagian dalam perbandingan, ini agak mewakili. Kita akan melihat keputusan mengenai pesanan pada akhir video. Keputusan untuk syarikat berkenaan ialah 9.5 daripada 10 mata. Skor purata untuk subkategori 0.8 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam rangka kerja keseluruhan pasaran saham kami secara amnya. Kita akan lihat skor purata untuk pasaran saham secara keseluruhan ialah 1.9 mata berbanding penarafan 9.5 untuk syarikat Double Down Intrasitif. Membandingkan dinamik harga saham syarikat Double Down Intrasitif dan syarikat subkategori. Kita melihat bahawa lebih 12 bulan saham syarikat Double Down Intrasitif menunjukkan dinamik tolak 6.1%. 50.6% menentang perubahan harga dalam subkategori. Ini tidak bermakna apa-apa secara muktamad, tetapi adalah perlu untuk mengambil kira fakta ini. Permodalan pasaran organisasi Double Down Interacitif berjumlah 0.5 bilion dolar. Dan permodalan pasaran subkategori ialah 253 bilion dolar. Double Down Interacitif menyumbang bahagian 0.197%, ia adalah salah satu syarikat yang sangat kecil dalam subkategori. Nilai buku syarikat dianggarkan berjumlah 0.87 bilion dolar. Dengan permodalan subkategori 42 bilion dolar. Double Down Intracitief menyumbang bahagian sebanyak 2.084%. Membandingkan saham pasaran dan permodalan baki, kita lihat perkara berikut. Kongsi double down intrasitif dalam subkategori dalam kes penilaian permodalan pasaran saham ialah 0.197%. Nilai buku ialah 2.084% iaitu 958% lebih daripada bahagian permodalan pasaran. Penilaian bahagian syarikat dalam pasaran dan permodalan kunci kira-kira dalam subkategori, baik, satu mata. Syarikat yang dianalisis mempunyai hutang sebanyak 0.035 bilion. Liabiliti kewangan kepada nilai buku mewakili 4% daripada ekuiti syarikat. Penarafan tahap hutang syarikat sangat baik, dua mata. Nisbah nilai pasaran kepada pendapatan syarikat ialah 4.2. Dengan purata untuk subkategori 272.1. Ini adalah 98% lebih rendah daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran saham syarikat kepada nisbah keuntungan berbanding dengan syarikat dalam subkategori sangat baik, dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 117 juta dolar. Keuntungan masa depan untuk 12 bulan akan datang dianggarkan sementara pada 2165 juta dolar iaitu 1748.7% lebih daripada sekarang. Penilaian jangkaan penunjuk keuntungan masa depan berbanding dengan subkategori, baik, satu mata. Nisbah harga kepada hasil syarikat ialah 1.5. Purata dalam subkategori ialah 5.1, iaitu 71% lebih rendah daripada purata subkategori. Penilaian nilai pasaran saham kepada nisbah hasil berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori baik satu mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 340 juta dolar. Hasil hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka 650 juta dolar. Dan ini 91% lebih daripada sekarang. Penilaian penunjuk unjuran jualan masa depan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Baik, satu mata. Marginality ialah 34.8% dengan purata 1.9% dalam subkategori. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 32.9%. Penilaian margin jualan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori baik 0.5 mata. Bahagian syarikat mengikut bilangan pekerja dalam subkategori ialah 0.087%. Ini adalah 126% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini mencerminkan ketidakseimbangan dalam nilai pasaran saham semasa syarikat. Double down intrasitive mungkin ke arah terlalu tinggi. Jumlah modal setiap pekerja syarikat ialah 6728000 dolar. Dan untuk subkategori 2988000 dolar. Perbezaan antara peratus subkategori dan prestasi syarikat ialah 125.2%. Penilaian jumlah modal syarikat bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh dilalui kosong mata. Volum keuntungan setiap pekerja ialah 1583.8000 dolar. Purata bagi subkategori ialah 11000 ringgit. Dan perbezaan antara purata bagi subkategori dan penunjuk syarikat ialah 14323%. Penilaian keuntungan setiap pekerja individu syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori: perpuluhan 0.5 mata. Volum jualan syarikat bagi setiap pekerja individu ialah 4545 dolar ribu. Subkategori 590,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 670%. Penilaian hasil syarikat bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Saham untuk jualan sepadan dengan kosong perpuluhan dua peratus, dengan purata untuk subkategori sebanyak tiga perpuluhan dua peratus. Ini adalah penunjuk kemungkinan squeeze pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 50% bagi syarikat Double Down Interactive manakala bagi subkategori tahap ini adalah lebih kurang 66%. Secara teknikalnya, saham subkategori dinilai lebih tinggi daripada saham double down intrasitif. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang $10.06. Anggaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang $19.76. Perbezaan antara harga semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 96%. Mari ke meja pesanan, ia tersedia, pautan dalam komen yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat musim ini oleh maklumat penilaian saham dan sistem rujukan. Guru Markets Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada penilaian sekuriti syarikat Double Down Intrasitif Sistem maklumat untuk penilaian stok guru, markets keputusan berikut dibuat. Buka pesanan belian pada $10.05 sesaham. Perjanjian itu terbuka kerana syarikat itu mempunyai penilaian yang agak tinggi. Penilaian organisasi dilaksanakan berdasarkan kriteria penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 11.97. Stop loss ditetapkan pada 8.13. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian, dalam kes ini, urus niaga ditutup secara automatik pada akhir sesi dagangan pada 16 Jun 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh ini Tikar RBL ke-10 akan menjadi pesanan jualan balas Video mengenai pesanan baki akan atau telah pun diterbitkan pada saluran ini Apabila salah satu pesanan ditutup yang asas atau yang mengimbangi pesanan lain ditetapkan pada harga semasa Terima kasih semua kerana menonton hingga habis dan menggunakan sistem makluman Guru Markets. Anda semua sememangnya penonton yang paling hebat.